tức. Ủa, bố ra mày đưa môn mà. À. Ủa này à. Ý, cháy tực. Em sẽ cháy tực. Ủa, phố xa mày đưa môn mà. À. Ủa, có gì. Star, Black Star. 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 ตะมันกะลอกมากะลอกกันเอ็นตรัยอ่ะมือเอ้ยมือมาตะมันกะลอกมากะลอกตะตรัยอ๋อมามาปรามอะไรเพิ่นซะปุ๊นี่ติเด้อปุ๊ปุ๊พี่มาว้าอ่ะใช้ตึกก็ใช้ตึกอัตรัยก็ตรัย Mười cái tức lần prẹ. Em có khác chui mấy cái gì thóc màu một trời nè một cù. ครบครบครบอืมอืมไหนกูวันนี้รอไรจะรอตอนนั้นรอบไหนช่วงนี้หลังโรงงอบ
Mana? Pui. Nih, pui. Ini. Oh, meku. Nih, pui ini. Nih, pui ini. Tapi terkotak ni mana? Wah, terkamera nih. Ini nih nih. Oh, apa? Pui ki. Oh, puring. Puring. Nih, bayi slide, bayi yang. Bayi. Wah, aku pui nih. Ini pui kan? Ini pui. Ini nih, apa? Upur sama. Kau serius? Ini nih, try. Upur nak kemal. Bumbu try jaman mana ya? Ibuun, kumul, bayi, dap, dapi. Buun, upur, dap, dap, bayi. Jaman dap, bayi, bat. Eta. Ini ke apa? Mana? Oh, super. Kau seri tak nong? Coy ma, mer bayi capan. Cetek. Tak usah tak usah. Tak usah tak usah. Oh, saya tak kasih.